Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada Tan Sri Speaker. Tamanya kita baru saja masuk bulan 3 belum lagi habis. Hari ini kita bincangkan berkenaan dengan bajet tambahan yang melibatkan lebih daripada 8 bilion, 7.1 bilion lebih untuk mengurus dan 1 lebih daripada 1 bilion pula ialah untuk pembangunan. Jadi saya yakin bahawasanya dalam penyediaan bajet ini kerajaan memang begitu sukar, terutama di dalam kita berada dalam suasana yang begitu mencabar dan ketidaktentuan. Lebih menyukar lagi apabila wujudnya tangan-tangan pemimpin politik dalam urusan kelulusan projek, sehinggakan agihan peruntukan di peringkat kementerian dan jabatan, kadang-kadang demi memenuhi kehendak politik peribadi yang sempit, hingga menyusahkan kepada rakyat. Walaupun kita yakin bajet yang dibuat dulu dirangka oleh pegawai-pegawai yang berada di belakang sana, yang terdiri dari kalangan mereka yang cerdik pandai, daripada latar belakang finance, latar belakang account, latar belakang daripada ekonomi, pengurusan dan mempunyai kelulusan catat dan sebagainya. Tetapi kegagalannya sebagaimana yang saya sebut tadi ialah kerana apabila mungkin ada wujudnya campur tangan pemimpin-pemimpin politik, sehinggakan terpaksa kita pada hari ini untuk membincangkan tentang bajet tambahan. Perlu diingatkan bahawa matlamat utama perbelanjaan kerajaan ini ialah untuk kita memberikan nilai tambah, dengan izin ialah value added, dan impak berganda dalam menjana pertumbuhan ekonomi di negara ini. Ini bagi memastikan kek ekonomi di negara kita ini diagih dan dikembangkan di seluruh masyarakat daripada atas hingga ke bawah, supaya ianya tidak berlakulah sebagaimana yang Allah Subhanahu Wa Taala menyebut, kaila yakuna dulatan baina aghnia minkum. Tidaklah harta itu berpusing dari kalangan orang-orang kaya, dari kalangan mereka sahaja. Tan Sri Speaker, pemula nilai tambah ini dapat dihasilkan, saya gariskan, mempunyai melalui 4 kaedah. Yang pertamanya ialah menambahkan nilai ini melalui kaedah tambah. Antaranya dengan kita meningkatkan mutu modal insan dengan peningkatan kualiti pendidikan dan kesihatan rakyat. Ini satu jalan untuk kita nak menjadikan satu formula nilai tambah kepada negara kita melalui bajet yang kita telah luluskan selama ini, supaya kita dapat meningkatkan kualiti insan, kualiti modal insan, terutamanya dari segi kualiti pendidikan dan juga kesihatan. Ini adalah satu daripada perkara yang boleh untuk memberikan keuntungan kepada negara kita. Sebagaimana yang kita maklum, terutamanya dalam soal kesihatan, kita masih lagi kekurangan, terutamanya dari segi katil-katil yang terdapat di hospital-hospital pada hari ini untuk menampung keperluan rakyat. Setengahnya hospital itu dibina, dilengkapkan waktu penduduknya tidak berapa ramai, mungkin dalam 10 tahun dulu, 15 tahun dahulu, sedangkan keperluan pada hari ini amat memerlukan. Kadang-kadangnya pula tidak mencukupi peralatan. Ini berlaku di depan mata saya sendiri di Hospital Taiping di Ward 17, di mana nurse ataupun misi yang bertugas di ward tersebut terpaksa menggunakan secara manual untuk memberikan bantuan pernafasan kepada pesakit yang berada di dalam ward 17 di Hospital Taiping. Saya tanya kepada
nurse yang bertugas kerana dia beritahu kita tidak mempunyai peralatan yang cukup. Ini bagaimana kita nak cakap soal negara maju ataupun masyarakat kita yang lebih hebat kalau seandainya soal berkenaan dengan kelengkapan kesihatan ini. Ini saya cakap tentang hospital Taiping, hospital pakar. Saya belum cakap tentang hospital-hospital rakan-rakan kita sebut di sebelah Sabah dan Sarawak ataupun di kawasan-kawasan pendalaman di Semenanjung sekali. Itu satu. Yang kedua ialah untuk menambahkan nilai dengan melalui kaedah tolak. Tolak artinya ialah kita menghentikan sebarang bentuk pembaziran dan ketirisan. Saya mengharapkan juga kepada pihak kerajaan supaya terima pakai tentang anggaran-anggaran perbelanjaan, contohnya projek-projek yang dianggarkan oleh JD ataupun jurutera daerah. Misal katakan dalam projek-projek melibatkan JKR ataupun jurutera dalam bidang apa perparitan di JBS sebagainya. Gunakan kepakaran yang ada kepada mereka. Contohnya yang mereka menganggarkan jambatan itu hanyalah jabatan itu jambatan nak dibuat itu mungkin anggaran dalam 10 juta. Itu anggaran mereka. Tiba-tiba apa yang berlaku ialah kenaikan kos sampai 20 juta, kadang-kadang 25 juta. Kita gunalah sepatutnya profession ataupun apa kepakaran yang ada kepada pegawai-pegawai kita yang berkhidmat di sini. Kalau kita tidak percaya dengan mereka, kepada siapa lagi yang akan kita nak percaya? Supaya ianya dapat kita sebut tadi ialah untuk menambahkan nilai tadi melalui kaedah tolak dengan kita menolak menghentikan sebarang bentuk pembaziran, ketirisan dan juga salah guna kuasa, rasuah dalam perbelanjaan kerajaan sebagaimana dilaporkan oleh AG, sebagaimana juga dilaporkan oleh Ketua Audit Negara dan juga dilaporkan oleh SPRM. Itu laporan yang sepatutnya memberikan keinsafan kepada pihak kerajaan untuk membetulkan. Kerana di pihak laporan daripada Ketua Audit Negara, mereka ini bukan orang politik. Mereka ini orang yang terlibat di sini, memang seorang profesional di bidang masing-masing yang ada background ekonomi, background audit dan sebagainya. Mereka memberikan pandangan-pandangan yang telus. Sepatutnya perkara itu, kalaupun kita tak boleh untuk nak dihapuskan secara totally 100%, kurang-kurangnya ada improvement hasil daripada kritikan yang diberikan oleh mereka. Begitu juga dengan apa yang disebut oleh SPRM dan sebagainya. Yang ketiga ialah untuk menambahkan nilai ini menggunakan kaedah ganda. Ganda artinya ialah melipat gandakan usaha penyelidikan dan pembangunan serta budaya inovasi dalam sektor pertanian, pembuatan dan perkhidmatan untuk menjadikan Malaysia boleh bersaing di tahap yang lebih tinggi dan juga di peringkat global. Tan Sri Speaker, rakyat Malaysia ini bukan tak cerdik. Kita terdiri dari kalangan masyarakat yang berbilang bangsa kaum dan sebagainya, mempunyai latar belakang yang cukup hebat di segi kreativitinya dan juga punya inovasinya. Kadang-kadang kita tengok pertandingan di peringkat sekolah menengah sudah pun boleh berada di tahap di peringkat antarabangsa. Dari sekolah menengah sudah adanya, dari segi pertandingan inovasi mereka sudah pun ada. Begitu juga penyelidikan-penyelidikan yang dibiayai oleh IRPA, yang dibiayai oleh pihak-pihak swasta untuk kakitangan akademik kita universiti yang banyak melahirkan apa penemuan-penemuan yang cukup baik. Persoalan kita ialah sepatutnya hasil daripada produk ini mesti dikomersialkan, mesti dijualkan di peringkat antarabangsa lain kerana ia adalah merupakan hasil daripada patent yang lahir daripada kebijaksanaan rakyat kita. Secara tak langsung ianya akan menjadikan satu nilai tambah ganda kepada negara kita. Yang keempat ialah melalui kaedah kita nak menambahkan nilai melalui kaedah bahagi, yakni bagi memastikan kekayaan negara kita ini tidaklah dimonopoli oleh golongan atasan atau disebut sebagai T20,
tetapi turut diagihkan kepada golongan pertengahan M40 dan juga golongan bawahan B40, serta mesti berlakunya keseimbangan antara di antara kawasan bandar dan juga di luar bandar. Saya juga memang amat simpati terutamanya kepada rakan-rakan atau masyarakat yang berada di Sabah dan Sarawak sebagainya, kerana kita tahu di sana khazanah buminya banyak, khazanah alamnya banyak, tetapi mereka masih lagi ketinggalan di sana. Sebab itu kalau ikut kaedah pengagihan dalam Islam ini, kita mesti berikan keutamaan kepada rakyat yang berada di sana, negeri yang berada di sana, untuk meningkatkan tahap hidup mereka dengan lebih baik. Dalam kaedah kita, kita tengok kalau kita nak berikan zakat sekalipun, kita mesti pastikan orang yang berada dekat dengan kita dulu. Antaranya ialah zawil qurba, orang yang paling dekat dengan kita, iaitu seperti mana kakak kita atau abang kita, saudara mara kita yang susah, yang kita utamakan jiran tetangga kita, orang kampung kita. Begitu juga dengan pengagihan kekayaan negeri ini juga, supaya dapat berlakunya keseimbangan antara bandar dengan luar bandar, dan juga antara Senanjung dengan Sabah dan Sarawak. Minta laluan yang berhormat. Masih. Jaga. Terima kasih Tan Sri, terima kasih Yang Berhormat Bukit Gantang. Saya tertarik dengan apa yang dibahaskan oleh Yang Berhormat tentang hak ataupun yang seharusnya ditunaikan, terutama di negeri-negeri yang masih lagi jauh dari sudut perbezaan pembangunan, terutama di Pantai Timur dan Pantai Barat. Dan kita lihat di antara isu besar di sini juga ialah hak negeri, ialah hak royalti minyak. Kita lihat banyak negeri-negeri yang menjadi pengeluar minyak, tetapi negeri ini dinafikan hak royalti. Sepatutnya rakyat ini diberi hak sebagaimana yang telah termaktub dalam akta yang telah ditandatangani dan yang telah diluluskan oleh Dewan Yang Mulia ini. Jadi saya ingin pandang Yang Berhormat, apakah seharusnya tindakan yang sepatutnya sebagai sebuah kerajaan, persetuan yang sepatutnya diberi kepada negeri sama ada di Sabah, Sarawak ataupun di Kelantan, Terengganu, supaya negeri-negeri yang sepatutnya mendapat hak mereka ini diberi dengan bayaran yang sepatutnya. Tidak boleh sepatutnya yang dapat royalti semua dapat royalti. Jangan setengah negeri dapat wan ihsan, setengah negeri dapat royalti dan bayaran yang diterima tidak sampai tahap sepatutnya. Apa pandangan Yang Berhormat? Terima kasih kepada Tan Sri Speaker, terima kasih kepada Rantau Panjang. Inilah diri satu persoalan yang kita dapat lihat. Sepatutnya berkenaan dengan royalti minyak ni, benda yang memang ditulis secara jelas 5% itu akan diberikan kepada negeri yang mana terdapatnya hasil bumi, antaranya ialah minyak. Orang yang menulis perjanjian itu pun masih hidup lagi, iaitu Tun Saleh Abbas. Beliau masih hidup lagi menuliskan perjanjian tersebut dengan jelas. Malangnya perkara itu tidak berlaku. Satu lagi saya juga nak menyentuh di segi sudut yang membabitkan soal pembaziran sebenarnya. Apabila bermula daripada tahun 1990, apabila Kelantan diperintah oleh PAS, maka bermula di situ kita lihat wujudnya JPP, Jabatan Pembangunan Persekutuan. Sekurang-kurangnya setiap tahun berpuluh juta untuk pembiayaan kepada gaji, allowance, sewa bangunan, padahal tidak perlu lagi adanya agensi-agensi seperti begini. Cuba bayangkan kalau dalam setahun kita tengok JPP ini telah membelanjakan wang sebanyak 50 juta sebulan. Setahun kita katakan boleh dirikan ada 3 atau 4 sekolah menengah ataupun klinik kesihatan kecil di setiap daerah yang berlaku di yang ada di negara ini. Tapi malangnya wang ini dibelanjakan pada tempat yang tidak sepatutnya. Patutnya apabila kita menang secara demokrasi, kita hormatlah dengan negeri-negeri yang telah pun rakyat memilih mereka melalui demokrasi, bukannya melalui autokrasi, bukannya kita melalui revolusi, tapi melalui demokrasi, memerlukan kepada penghormatan daripada kerajaan persekutuan sepatutnya untuk kita meletakkan tahap yang betul. Akhir sekali ialah
saya mengingatkan tentang sebagaimana nota kajian yang dikeluarkan oleh firma RHB Research Institute bertarikh 20 Mac 2018, permohonan bajet tambahan berjumlah 70.12 bilion ini adalah antara tertinggi sejak daripada 2014 dan menganggapkan ianya adalah tindakan yang biasa dibuat oleh pihak kerajaan. Terima kasih kepada Datuk Si Speaker. Terima kasih kepada Menteri. Terima kasih, Speaker.